Sahabat saya sakit. Nasihat doktor beliau tidak boleh puasa seumur hidup. Bagaimana beliau hendak menggantikan puasa? Cukupkah dengan sekadar fidyah dan berapa kasu katanya? Orang yang tak boleh puasa sebab sakit, maka tidak ada qadha. Orang yang ada qadha, kena qadha, tak payah puasa, ialah ketika dia sakit yang akan sembuh. Faman kana minkum maridan, barang siapa di kalangan kamu maridan, sakit. Sakit ini yang akan sembuh. Au ala safarin, atau sedang musafir. Fa'idatun min ayyamin khar, tidak berdosa kamu tidak puasa di bulan Ramadan, tapi wajib ganti selepas Ramadan. Ini bukan orang yang dinasihat doktor tak boleh lagi puasa sepanjang hayat. Yang tak boleh puasa sepanjang hayat dengan nasihat doktor yang pakar lagi Muslim ialah golongan yang kedua. Wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu miskin. Nah, orang-orang yang memang sudah tidak mampu lagi berpuasa. Dua sebab. Pertama, sangat tua, 94 dah umur, atau sakit yang tak akan sembuh-sembuh lagi. Nah, maka tidak ada lagi wajib qadha. Maka bayar fidyah saja sampai bila-bila pun. Soalan seterusnya, adakah sah puasa orang yang pitam? Sah jika dia pitam sekejap. Tak pitam daripada subuh sampai maghrib, tak jadi puasa lagu tu. Nah, kalau sedikit tidak mengapa. Nah, soalan seterusnya.